Dalam video kali ini, saya akan share cara untuk pasang sistem kuasa solar yang khas untuk camper van dan juga motorhome. Dan sistem ni juga boleh dipasang pada kenderaan biasa seperti MPV untuk tujuan camping dan juga berkelah. Peralatan yang kita akan gunakan dalam sistem ni mampu bertahan dalam situasi yang lasak dan juga gegaran serta hentakan. Jadi memang sangat sesuai juga kalau kita pasang pada kenderaan 4x4. Dari segi teori pemasangan dan juga aspek keselamatan, masih lagi sama, tetapi apa yang membezakan sistem kuasa solar untuk camper van dengan sistem kuasa solar di rumah adalah pemilihan peralatan. Dan sistem kuasa solar untuk camper van ni perlu diberi perhatian khusus dari segi keselamatan dan juga susun atur memandangkan ruang yang agak terhad. Untuk peralatan seperti solar charge controller, bateri, breaker dan juga fuse, kita akan guna jenis yang sesuai dan direka khas untuk kenderaan. Okey, sebelum kita mulakan dengan tutorial kita pada hari ini, saya nak share dulu tentang bateri kereta sebab ramai yang bertanya sama ada boleh ataupun tak kita gunakan bateri kereta ni untuk sistem kuasa solar. Secara asasnya, berdasarkan teori, memang kita boleh gunakan bateri kereta ni dalam sistem kuasa solar. Sebab charging voltage untuk bateri kereta ni adalah sama dengan bateri yang kita gunakan dalam sistem kuasa solar. Sebab itulah kita boleh gunakan bateri kereta ni untuk charge dengan menggunakan sistem kuasa solar. Okey, tadi tu kita bercakap dari sudut teori, okey. Tapi dari segi praktikalnya, bateri kereta ni memang tak sesuai dan memang tak praktikal untuk kita gunakan dalam sistem kuasa solar. Sebab bateri kereta ni dia memang dibuat ataupun direka khas untuk supply current yang tinggi dalam tempoh masa yang singkat. Sebagai contoh, semasa kita nak menghidupkan kereta kita, starter kita akan draw current yang tinggi daripada bateri. Dan bila enjin dihidupkan, semua peralatan elektrik yang ada dalam kereta kita akan menggunakan supply daripada alternator, termasuklah radio, lampu dan blower untuk aircon. Pada masa yang sama, alternator akan charge semula bateri tersebut. Bila enjin dimatikan, secara automatik semua peralatan tadi akan menggunakan supply daripada bateri. Jika ada peralatan elektrik yang masih hidup untuk tempoh masa yang lama, setelah enjin dimatikan, bateri kita akan flat. Dan bateri tersebut tidak akan mampu lagi untuk supply voltage dan current yang cukup untuk menghidupkan kereta kita. Sebab itulah bateri kereta memang tak sesuai digunakan untuk sistem kuasa solar. Fungsi dan desain bateri kereta adalah semata-mata untuk membekalkan voltage dan juga current kepada starter bagi menghidupkan kenderaan kita. Tetapi dalam sistem kuasa solar, kita perlukan bateri yang boleh supply current yang sama ataupun lebih rendah dalam tempoh masa yang lebih panjang ataupun lebih lama. Dan yang kedua adalah kapasiti bateri, berapa mAh yang tersimpan dalam bateri ni. Ini sebagai contoh bateri NS60S. Kapasiti bateri ni sebenarnya hanyalah 40 mAh sahaja. Okey, 40 mAh tu bunyinya macam banyak, tapi sebenarnya jumlah yang kita boleh gunakan daripada bateri ni hanyalah 10% bersamaan dengan 4 mAh saja. Sebab kapasiti ni tadi 40 mAh, 10% cuma 4 mAh saja yang kita boleh gunakan. Dan kalau kita discharge lebih pada 10%, bateri ni akan cepat rosak. Dan dalam sistem kuasa solar, kita akan kerap charge, discharge. Dan kalau kita discharge terlebih pada 10%, bateri ni akan lagi cepat rosak. Okey, untuk kita buktikan teori tadi, kita akan cuba discharge bateri ni sampai dia flat. Kita akan tengok berapa banyak sebenarnya tenaga yang disimpan dalam bateri ni. Kita akan discharge sampai flat. Untuk testing ni, kita akan sambungkan kepada inverter. Dan untuk sambungan ni, di antara bateri kepada inverter ni, saya dah pasangkan dengan power meter. Tujuan power meter ni untuk kita tengok berapa banyak tenaga yang kita draw, yang kita drain daripada bateri ni. Jadi bolehlah kita tahu berapa banyak tenaga ataupun berapa banyak charge yang tersimpan dalam bateri ni yang boleh kita gunakan. Untuk elakkan berlaku spark semasa kita buat sambungan ni, saya akan charge dulu kapasitor yang ada dalam inverter. So saya sambungkan kepada resistor ni. Kemudian baru kita sambungkan terminal ni. Okey, power meter dah hidup. Okey, objektif untuk test ni adalah nak tengok berapa banyak tenaga yang kita boleh drain, yang kita boleh ambil daripada bateri ni. Dan bukanlah berapa lama yang kita boleh gunakan. Jadi untuk cepatkan proses nak test ni, saya akan gunakan power daripada bateri ni, sambung kepada inverter untuk charge power bank ni. Kita sambungkan AC adapter. Dan kita sambungkan pada inverter untuk supply AC. Okey, semua dah ready. Jadi sekarang ni saya akan onkan inverter dan kita akan drain power daripada bateri kereta ni dan kita akan charge kita punya power bank. Okey, power bank dah start charging. Charging power sekarang 479 watt. Kalau tengok power meter ni sekarang tengah drain 53 amp. Voltage sekarang dah tinggal 10.9, 11 volt. Sebenarnya bateri ni tadi memang saya dah full charge. Kita tengok berapa banyak yang kita boleh draw. Inverter dah stop. Voltage sekarang ni dah sampai 12 volt.
inilah maksimum yang kita boleh draw daripada bateri kereta. Dan semakin kerap kita buat macam ni, bateri ni akan lagi cepat rosak. Kalau tengok sini, kapasiti bateri yang kita draw tadi 3.94 mAh, lebih kurang 10% daripada kapasiti bateri ni. Sebab kapasiti bateri ni adalah 40 mAh, 10% bersama dengan 4 mAh. Ini pun dah kurang, 3.94 mAh saja. Jadi berdasarkan test yang kita buat ni, kita tahu teori tu memang betul. Okay, daripada bateri kereta ni kita cuma boleh draw 10% saja bersamaan dengan 4 mAh saja. Walaupun tadi kita cuma dapat 3.94 mAh. So dekatlah 4 mAh. Jadi memang betul lah bateri kereta ni kita cuma boleh drain sebanyak 10% saja. Jadi untuk soalan tentang sama ada boleh atau tak kita gunakan bateri kereta ni untuk sistem kuasa solar, saya rasa dah terjawab. Boleh guna, tapi inilah yang akan terjadi. Jadi sekarang ni bateri mana yang sesuai? Bateri apa yang sesuai untuk kita gunakan untuk sistem kuasa solar? Okey, kemudian ada lagi satu tentang bateri kereta tadi sebelum saya lupa. Okey, lagi satu masalah dengan bateri kereta ni sebab dia punya internal resistance tu tinggi. Sebab tu bateri kereta kalau kita tinggalkan dalam keadaan tak dicas, dia akan cepat habis, dia akan cepat drain. Kalau tuan-tuan memang serius dengan solar ni ataupun memang tengah mencari bateri yang sesuai untuk sistem kuasa solar, saya memang sangat rekomenkan untuk tuan-tuan beli bateri ni. Inilah dia yang dipanggil sebagai Deep Cycle AGM bateri. Inilah bateri yang sesuai untuk beginner dalam sistem kuasa solar. Selain untuk solar, bateri ini juga sesuai untuk kita gunakan dalam camper van. Yang mana bateri ni kita akan cas dengan menggunakan alternator yang ada pada camper van kita. Dan untuk cara nak cas bateri ni dengan menggunakan alternator kereta, saya akan tunjukkan dalam video seterusnya nanti. Brand bateri ni Newton Power, maintenance free VRLA Deep Cycle AGM bateri. AGM bateri dia tak sama dengan bateri acid biasa ataupun bateri yang biasa kita gunakan dalam UPS, tak sama. Ini adalah AGM. Dan untuk bateri ni dia punya model NPD 121050, 12 volt 105 mAh. Dan untuk bateri ni kita boleh discharge sampai 70%. Kalau untuk lead acid biasa kita cuma boleh discharge sampai 50% saja. Tapi yang ni tak ada masalah, kita boleh discharge sampai 70%. Kecuali kalau tuan-tuan nak panjangkan usia bateri ni, kalau kita discharge sebanyak 50%, dia akan charge cycle dia akan lebih bertambah, maksudnya dia akan boleh tahan lebih lama. Tapi kalau nak discharge 70%, tak ada masalah. Kemudian lagi satu benda yang penting yang kita kena ambil kira tentang bateri ni adalah lifespan ataupun jangka hayat bateri ni. Kalau kita discharge bateri ni hanya 50%, kalau 50% kita guna, maksudnya kita charge kemudian kita guna setakat 50% saja, dia punya number of cycle untuk 50% adalah 1250 kali. Maksudnya kita boleh charge sampai penuh, kemudian kita gunakan setakat 50% sebanyak 1250 kali. Dan kalau kita discharge sampai 70%, sebanyak 900 kali charge. Dan kalau kita discharge sampai 100%, number of cycle tadi akan turun kepada 600 kali saja. Tapi kalau kita nak bandingkan bateri ni dengan bateri lithium iron phosphate, memang agak jauhlah perbezaan. Sebab kalau bateri lithium iron phosphate, dia punya number of cycle boleh cecah 2000 hingga 3000. Tapi kalau untuk beginner, saya tak galakkan tuan-tuan gunakan bateri lithium iron phosphate sebab ada dua benda ataupun dua kemahiran yang kita kena kuasai. Yang pertama, kemahiran tentang sistem kuasa solar, dan yang kedua, kemahiran tentang bateri. Kalau kita dah belanjakan duit beli bateri lithium iron phosphate tapi cara pemasangan, cara penjagaan tak betul, bateri tu pun akan cepat rosak. Jadi untuk beginner memang saya sarankan tuan-tuan gunakan bateri ni. Dan lagi satu, bateri ni memang sangat sesuai untuk camper van sebab kita boleh gunakan bateri ni, kita boleh cas bateri ni tanpa solar panel. Kita cuma charge dengan menggunakan alternator yang ada dalam van. Kalau untuk van, kalau kita nak gunakan bateri lithium iron phosphate dan nak charge gunakan alternator, masalahnya dia boleh menyebabkan alternator kita terbakar. Bateri lithium iron phosphate, dia punya internal resistance memang rendah, jadi dia akan draw sebanyak mungkin current yang ada sampailah kita punya alternator boleh terbakar. Jadi kalau tuan-tuan untuk camper van nak gunakan bateri lithium iron phosphate, tuan-tuan kena cari DC to DC saja. Dan harganya lebih kurang 2000 hingga 3000 ringgit lah sekarang ni kalau dekat pasaran Malaysia. Jadi nasihat saya, kalau untuk camper van dan juga untuk beginner, gunalah bateri ni. Tak payah guna lithium iron phosphate dulu. Kalau kita dah pandai, kita dah tahu selok belok pasal bateri lithium iron phosphate, barulah kita gunakan bateri lithium iron phosphate. Tapi buat masa ni, gunakan je bateri ni. Ini pun dah cukup baik. Kita teruskan dengan pemasangan dan inilah peralatan yang kita akan pasang pada hari ini. Dekat sini kita ada MPPT solar charge controller, fuse block, terminal start. Yang ni remote switch untuk kita on dan offkan lampu. Yang ni jumper kabel 8 gauge ataupun 8 AWG. Yang ni soket untuk USB dan juga cigarette lighter. Bateri dan juga kabel untuk bateri. Untuk kabel ni saya gunakan kabel 6 gauge ataupun 6 AWG.
Dan untuk dapatkan semua peralatan yang saya gunakan pada hari ini, tuan-tuan boleh tengok link dekat video description dekat bawah. Ataupun kalau pasal bateri ni, tuan-tuan boleh lawat laman Facebook YHI Power Malaysia untuk dapatkan maklumat pasal bateri ataupun produk-produk lain yang diorang ada. Dan selain daripada tu, diorang pun selalu share juga info-info pasal bateri. Tapi kalau tuan-tuan nak lebih mudah, tuan-tuan boleh tengok dekat video description. Dekat situ saya letakkan link WhatsApp salesperson YHI Power Malaysia. Lebih mudah lah nak order. Peralatan pertama yang kita nak pasangkan ni adalah fuse block. Fungsi fuse ni adalah untuk memutuskan litar jika berlaku short circuit ataupun overcurrent. Saya akan pasangkan dekat sini. So kita buka dulu cover ni dan kita skrukan kita punya fuse block ni. Dekat fuse block ni memang dah ada label positif dan juga negatif. Ini bahagian positif dan yang ni bahagian negatif. Dan semua terminal yang ada dekat bahagian bawah ni adalah untuk sambungan negatif. Yang dekat fuse ni adalah positif. Kemudian daripada fuse block ni, kita akan sambungkan kepada bateri dengan menggunakan kabel 6 gauge ni. Sepatutnya untuk kabel 6 gauge ataupun 16mm ni, kita kena gunakan lug SC16-6 ataupun -8. Tapi memandangkan kabel ni memang high quality dan size core dekat dalam ni memang besar, saya tak boleh gunakan lug SC16. Jadi saya gunakan lug SC25-8. Dan untuk saya krim lug pada kabel ni pun saya gunakan hydraulic crimper sebab agak mustahil kalau kita nak krim dengan menggunakan tool biasa. Sebab saiz lug ni memang agak besar, jadi saya gunakan hydraulic crimper. Dekat fuse block ni, maksimum saiz lug yang kita boleh sambungkan pada terminal utama ni adalah SC10-6. Jadi kita akan buat jumper kabel, kita sambungkan kepada start, kemudian baru kita sambungkan kepada kabel bateri. Jadi kita akan sambungkan dulu kabel jumper ni. Okey, jumper kabel kita dah pasang. Untuk jumper kabel ni, sini lug SC10-6 dan dekat atas ni SC10-8 sebab kabel ni adalah kabel 8 gauge. Dan untuk dapatkan semua peralatan ni, tuan-tuan boleh tengok link dekat video description dekat bawah. Kemudian kita akan pasangkan terminal start ni. Okey, inilah apa yang kita dah buat setakat ni. Kita dah mountkan fuse block, kita dah sambungkan kepada terminal start. Dan untuk kabel kepada bateri, kita cuma sambungkan kabel negatif saja dulu. Kabel positif kita belum sambung lagi. Last sekali baru kita akan sambungkan untuk kabel positif. Okey, sekarang ni kita nak pasang solar charge controller. Inilah solar charge controller yang khas dibuat untuk camper van ataupun motorhome. Yang ni adalah MPPT solar charge controller dan maksimum current adalah 20A. Maksimum input power daripada solar panel untuk solar charge controller ni adalah 260 watt. Tapi secara praktikalnya kita boleh sambungkan sampai panel 300 watt. Sebab mustahil sebuah solar panel boleh hasilkan power pada tahap yang maksimum. Jadi untuk ni tuan-tuan boleh gunakan dengan solar panel 300 watt. Dengan solar charge controller ni kita boleh set up sistem solar 12 volt ataupun 24 volt. Dan maksimum voltage daripada solar panel adalah maksimum 55 volt. Sama ada sistem 12 volt ataupun sistem 24 volt ni bergantung kepada voltage bateri. Sebagai contoh pemasangan yang kita buat hari ni, kita gunakan sebiji bateri 12 volt. Jadi sistem yang kita buat ni adalah sistem 12 volt. Tapi kalau kita gunakan 2 biji bateri yang 12 volt ni kita sambungkan secara siri, voltage bateri akan jadi 24 volt dan itulah sistem 24 volt. Tapi kalau 2 biji bateri tu kita sambungkan secara selari, voltage tetap sama, yang digandakan adalah current ataupun ampere hour. Untuk teknologi solar charge controller ni ada dua jenis. Yang pertama MPPT dan lagi satu PWM. Dan yang ni adalah jenis MPPT. Dan untuk perbezaan antara MPPT dan PWM ni, tuan-tuan boleh tengok video dekat atas ni. Dekat sini kita ada dua jenis solar charge controller. Yang ni solar charge controller yang khas untuk camper van. Dan yang ni adalah solar charge controller untuk kita pasang di rumah. Dari segi material, untuk solar charge controller yang kita pasang dekat rumah ni dibuat daripada plastik. Tapi yang ni keseluruhan ni dibuat daripada aluminium. Dan beratnya hampir 700 gram. Memang solid. Sebab tu dia boleh menahan hentakan dan ini memang sangat lasak. Dan casing aluminium ni juga berfungsi sebagai heatsink untuk membebaskan haba yang terhasil semasa proses charging. Untuk sambungan kabel, kita akan gunakan kabel lug. Jadi sambungan ni adalah lebih kukuh dan lebih solid. Dan dia takkan mudah tertanggal. Berbanding dengan solar charge controller yang biasa.
hanya menggunakan terminal block. Jadi dia mudah tertanggal kalau bergoyang ataupun ada barang yang terjatuh atas kabel ni. Kemudian barulah kita sambungkan solar charge controller ni pada fuse block. Untuk sambungan antara fuse block dengan solar charge controller ni, saya gunakan kabel 10 AWG dan maksimum current untuk kabel ni adalah 40 ampere. Jadi dekat sini saya sambungkan kepada fuse block 30 ampere saja. Dan sambungan ni memang selamat sebab kita punya solar charge controller ni dia cuma current maksimum hanyalah 20 ampere. Jadi kabel ni pun dah lebih daripada cukup. Fungsi fuse ni adalah untuk melindungi kabel. Kalau kabel ni maksimum 40 ampere dan fuse kita 30 ampere, apa yang akan jadi kalau berlaku short circuit ataupun overcurrent, fuse ni akan blow dulu dan kabel ni tak akan terbakar. Sebab rating fuse kita adalah lebih rendah daripada maksimum yang kabel ni boleh handle. Kita kemaskan dulu kabel ni, kita ikat dengan kabel tie. Lagi satu kabel yang kita belum pasang tadi adalah kabel untuk sambungan kepada solar panel. Ini sebagai jumper kabel. Ni ada MC4 connector sambungan untuk solar panel. Dan sini sama juga kita dah pasang dengan lug. Yang ini kabel 10 gauge juga. Kita akan sambungkan pada solar charge controller. Kabel positif kita akan sambungkan kepada bateri. Daripada terminal start sambung kepada bateri. Pada kabel positif ni saya akan pasangkan satu DC breaker, fungsinya sebagai switch untuk matikan supply daripada bateri dan juga sebagai overcurrent protection. Kabel ni walaupun ni kabel 6 gauge dan maksimum current yang kabel ni boleh handle adalah 120 ampere, tapi saya nak limitkan jumlah current yang lalu pada kabel ni supaya lebih selamat. Sebab kabel ni memang high quality, sebab tu walaupun 6 gauge, maksimum current adalah 120 ampere. Dan breaker yang saya gunakan adalah breaker 80 ampere saja, berfungsi sebagai switch dan overcurrent protection. Disebabkan kabel ni memang agak besar, jadi kita kena buang satu layer yang ada dekat dalam breaker ni. Kita kena keluarkan. Okey, kabel positif kita dah lay dan breaker pun kita dah pasang. Jadi sekarang ni bolehlah kita sambungkan kabel positif ni kepada terminal bateri. Sebelum kita sambungkan kabel positif kepada bateri, pastikan breaker dalam keadaan off. Ni contoh dalam keadaan off. Kalau on kita tolak. Ni untuk off, kita tekan je dia akan off. Bateri kita dah sambung, jadi sekarang ni kita boleh onkan breaker ni. Kita nak tengok sama ada solar charge controller ni akan hidup ataupun tak. Okey, solar charge controller dah hidup, lampu LED dah menyala. Okey, bila solar charge controller ni dah hidup, barulah kita boleh sambungkan solar panel. Dia punya rule memang macam tu. Kita kena pastikan solar charge controller ni hidup dulu, baru kita boleh sambungkan solar panel. Okey, sekarang ni untuk sambungan solar panel, sebab kita gunakan solar charge controller MPPT, jadi sambungan untuk solar panel kita adalah lebih efisien kalau kita buat sambungan secara siri. Okey, bila sambungan secara siri ni, yang digandakan adalah voltage tapi current masih lagi sama. Tapi untuk camper van ni saya lebih galakkan tuan-tuan gunakan solar panel. Contohnya tuan-tuan boleh ambil solar panel 300 watt satu keping. Sebab yang ni kalau kita buat sambungan siri 300 watt, maksudnya 3 solar panel, voltage akan jadi 60 volt, dah lebih pada voltage yang kita punya charge controller boleh accept. Jadi lebih elok tuan-tuan dapatkan sekeping solar panel 300 watt. Dan dari segi saiz pun ada lebih kecil lah, bandingkan dengan 3 panel ni.
Kalau gunakan skeping 300 watt, saiznya akan lebih kecil dan kita boleh jimatkan ruang dekat atas bumbung van. Dan kalau tuan-tuan gunakan skeping solar panel 300 watt, output voltage dalam lingkungan 42 volt, jadi masih lagi sesuai dengan kita punya solar charge controller, sebab maksimum voltage untuk charge controller kita ni adalah 55 volt. Lampu LED ni dah blinking, bermaksud kita dah ada input daripada solar panel. Okey, untuk sambungan kepada bateri, sambungan kepada solar panel dah selesai dan kita pun dah pasangkan dengan fuse block tadi. Sekarang ni cuma tinggal untuk kita sambungkan bahagian load untuk sambungkan kepada lampu ataupun output USB ataupun cigarette lighter port. Tapi sebelum tu, pada masa yang sama saya kena discharge dulu bateri ni, sebab bateri ni hampir full charge. Jadi susah kita nak tahu berapa banyak yang kita dapat daripada solar. So pada masa yang sama saya akan pasangkan inverter untuk kita drainkan bateri ni. Okey, inverter kita dah mount, tapi sekarang ni kalau kita nak discharge bateri ni sampai 70% untuk charge kita punya power station ni, sebab power station ni dia charging ni dalam 400 watt. Kita punya kapasiti bateri dalam 882 watt hour kalau drain 70%. Jadi dia akan ambil masa dekat 2 jam lah. Jadi apa saya akan buat, sebab terlampau lama sangat. Jadi apa saya akan buat, saya akan sambungkan kabel, kita onkan inverter dan kita charge kita punya power station. Dan pada masa yang sama kita akan tengok performance kita punya setup sistem kosa solar ni. Okey, sambungan inverter dah siap. Jadi sekarang lah boleh kita cuba untuk kita charge kita punya power station ni dengan menggunakan power daripada bateri ni. Dan pada masa yang sama kita akan tengok berapa performance, berapa kita punya charging current yang kita dapat daripada sistem kosa solar ni. Cuaca sekarang ni agak mendung, tapi tak apa. Yang penting hari ni kita cuma nak test sambungan kita ni sama ada penyambungan yang kita buat ni betul ataupun tak. Tapi sebelum ni saya pernah try dengan solar charge controller ni dengan solar panel 200 watt ni, saya dapat dekat 13 ampere lebih, tu maksimum lah. Dalam video masa saya test atau review solar charge controller ni, tuan-tuan boleh tengok kat situ kita dapat dalam 13 ampere. Tapi untuk hari ni kita akan dapat kurang lah sebab cuaca mendung. Tapi tak apa, yang penting kita cuma nak check sama ada kita punya sambungan ni semuanya betul ataupun tak saja. Jadi kalau kita gunakan solar charge controller ni, kita boleh sambungkan sampai maksimum 300 watt. Sebab kalau 300 watt, current yang kita dapat masih lagi di bawah 20 ampere. Kebiasaannya dekat solar charge controller ni dia akan ada LCD. Jadi kita boleh tengoklah voltage dan juga current. Yang ni dia memang tak ada LCD, tapi dekat dalam ni dah ada built-in Bluetooth connection. Jadi kita boleh install app dan kita boleh monitor solar charge controller ni. Nama apps ni Solar Life, saya dah install sebelum ni, cuma available untuk Android saja. Searching Bluetooth, kemudian pilih Solar Life. Kalau tengok sekarang ni daripada PV kita dapat voltage 32.6, current cuma 1.1 ampere. Tapi current yang masuk dekat kita punya bateri dan 2.6 ampere. Inilah kelebihan MPPT, walaupun cuaca mendung dan nak hujan dah sekarang ni, kita masih dapat current yang tinggi. Kemudian untuk bahagian load saya akan sambungkan lampu ni. Ni lampu LED 12 volt. Untuk load kita akan sambungkan dekat fuse block ni. Ni untuk positif. Yang dekat bawah ni untuk negatif. Okey, remote switch kita dah pasang, jadi boleh kita onkan lampu ni hanya dengan menggunakan remote ni saja. Okey, bahagian load pun kita dah pasang. Kita dah pasangkan lampu LED 12 volt ni. Cuma yang tak sempat kita punya cigarette lighter port dengan USB ni. Tapi yang ni tuan-tuan boleh tengok video sebelum, saya akan letakkan link dekat atas ni. Pemasangan ni mudah aja. Dan lain tu untuk layout ni tuan-tuan boleh sesuaikan dengan ruang yang tuan-tuan ada. Dan solar panel macam saya cakap tadi, gunakan satu panel 300 watt. Dan segi wiring tuan-tuan boleh follow semua apa yang ada ni. Dan semua peralatan ni saya akan letakkan link dekat bawah dekat video description. Sama juga dengan bateri, sebab bateri ni memang high quality. Company yang bawa masuk bateri ni YHI Power Sdn Bhd. Dia orang bukan setakat bateri AGM saja, dia memang ada banyak jenis bateri. Macam-macam jenis bateri yang ada untuk solar. Dan bateri lithium untuk bagi car, untuk kereta golf pun dia orang ada. Memang banyak jenis bateri yang ada. Termasuklah brand-brand macam Trojan, Rolls, semua ada. Bateri-bateri import pun memang banyak dekat WHI ni. So saya akan letakkan link dekat bawah.
Jadi sampai setakat ini saja untuk video kali ini. Jangan lupa like dan subscribe YouTube channel Aquaponics Malaysia. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum.